Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Idham minta izin daripada Mahathir Vocational Amal Misteri. Hari ini kami dapat job iaitu kereta Nazar Citra. The owner ni bagi tahu bahawa bila memandu enjin dia adalah ada semput-semput atau pusing sendiri. Kalau kejadian yang macam ni, kita ada dua perkara saja. Antara coil plug dia ataupun wayar plug dia. Dan bila kami tadi dah test, rupanya kami dapati masalah enjin ni adalah coil plug dia. Coil plug dia dah rosak, dah kongsi. Lepas tu, kita tukar plug yang baru. So, yang ni plug lama dia. So, kita dah pasang lah plug yang baru tu. Lepas tu, sekian terima kasih daripada saya, Budak Mahat, tapi Profesional Abang Mitali. Bantulah kami, sokonglah kami untuk baik.